Baik ya, kita mulakan surah Yunus mulai daripada ayat 30. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hunalika, di sanalah. Hunalika, di sanalah. Tablu, ia rasai. Tablu, ia rasai. Bracket, ia uji. Kullu nafsin, oleh tiap-tiap diri. Ma, akan apa yang. Aslafat, telah mendahulukan ia. Waruddu, dan telah dikembalikan mereka. Ilallah, kepada Allah. Maulahum, pelindung mereka. Al-Haq, yang benar. Wadallah, dan telah hilang ia. Anhum, dari mereka. Ma, akan apa yang. Kanu, adalah mereka. Yaftarun, mereka ada-adakan. Baik, saya mak semula ya. Surah Yunus ayat 30. Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat. Di sanalah ia uji oleh tiap-tiap diri akan apa yang telah ia dahulukan. Maksudnya, di sana ialah ya pada hari ya kiamat. Ya. Di situlah Allah akan uji tiap-tiap diri. Apa yang telah dikerjakan dulu, ma aslafat. Bukan apa yang telah ia dahulukan, mana yang dikerjakan di dunia dulu. Waruddu ilallahi maulahumul haq, dan telah dikembalikan mereka kepada Allah, ya, pelindung mereka yang sebenar. Dulu mereka di dunia mempertahankan ya bahawa berhala-berhala itulah pelindung mereka. Wali-wali itulah pelindung mereka. Benar-benar mereka berpegang teguh dengan wali-wali yang sudah mati. Minta tolong kepada wali-wali yang sudah mati. Minta perlindungan daripada mereka. Besok di akhirat mereka akan nampak siapa sebenarnya wali mereka. Wali ni pelindung mereka yang sebenar. Wadalla anhum ma kanu yaftarun, dan telah hilang ia dari mereka akan apa yang adalah mereka ada-adakan. Yang mereka ada-adakan, mereka sangka-sangkakan mereka yang di dunia dulu kononnya ia berhala, kononnya ia wali-wali ia yang dapat memberi pertolongan mereka. Kat sana semuanya hilang dari mereka. Ya, tak ada satu yang ya nak bersemuka dengan mereka. Ya, tak ada siapa yang nak menolong mereka. Apa tidaknya, kalau seandainya wali itu sebagai wali yang soleh, ya, tapi dia sembah, dia minta kepada wali itu macam mana minta kepada Allah. Yang minta ni adalah syirik. Yang wali ni tauhid.
Jadi siapa yang akan masuk syurga? Sudah tentulah wali yang tauhid itu masuk syurga. Orang yang meminta kepada wali itu sangkut. Mereka akan masuk neraka. Sebab apa? Mereka telah sekutukan Allah melalui wasilah ataupun perantaraan minta kepada wali-wali yang sudah mati, ataupun kepada nabi-nabi seperti yang mereka minta kepada Nabi Isa. Mereka jadikan Isa sebagai wali, pelindung mereka. Di akhirat besok Nabi Isa masuk surga, yang minta kepada mereka, kepada Nabi Isa, sedangkan Nabi Isa gaib, Nabi Isa tak tahu, mereka minta. Semua ni digolongkan orang-orang yang mempersekutukan Allah, minta selain kepada Allah Ta'ala. Ini yang dikatakan besok mereka akan terpisah kerana yang diminta tu ahli tauhid, yang meminta sangkut masuk neraka. Ini kalau yang diminta tu ahli tauhid. Kalau yang diminta itu sama juga jenis penyesat, sama-samalah masuk neraka. Yang menyesatkan, yang disesatkan, keduanya masuk neraka. Itulah hukuman daripada Allah Ta'ala. Ayat 31, Qul. Ayat 31 surah Yunus yang baru masuk. Qul, katakanlah oleh engkau. Man, siapakah? Yarzukukum, ia merezekikan akan kamu. Minas sama, daripada langit. Wal ardi, dan bumi. Amman, atau siapakah? Yamliku, ia memiliki. As-sam'a, akan pendengaran. Wal absar, dan penglihatan. Waman, dan siapakah? Yukhriju, ia mengeluarkan. Al-hayya, yang hidup. Minal mayit, daripada yang mati. Wa yukhriju, dan ia mengeluarkan. Al-mayit, yang mati. Minal hayyi, daripada yang hidup. Waman, dan siapakah? Yudabbiru, ia mentadbirkan. Dan siapakah ia mentadbirkan? Bracket, mengatur. Al-amra, akan urusan. Fasayaquluna, maka bakal mereka berkata. Allahu, Allah. Fakul, maka katakanlah oleh engkau. Afala, maka apakah tidak? Tattaqun, kamu takut. Baik, saya semula. Persoalan-persoalan mengenai tentang akidah atau dikatakan tauhid uluhiyah.
Ya, tauhid apa? Rububiyah. Ya, Tuhan yang mengatur ya segala sesuatu. Jadi persoalan-persoalan kepada mereka yang menafikan kewujudan Allah Ta'ala, atau kepada mereka yang ya, mempersekutukan Allah dengan sesuatu. Soalannya, Qul, katakan oleh engkau ya Muhammad, May yarzuqukum minas sama'i wal ard. Siapakah ia merezekikan akan kamu daripada langit dan bumi? Siapa yang menurunkan hujan? Daripada hujan turun ke bumi. Bumi telah menumbuhkan berbagai-bagai tanam-tanaman yang menjadi sumber kehidupan kepada makhluk ini. Perhatikan, siapa yang merezekikan demikian? Kalau Allah tidak turunkan hujan selama-lamanya, ya apa jadi kepada ahli bumi? Ahli bumi sangat mengharapkan siraman daripada langit. Ya, kalau seandainya Allah stop, hentikan siraman ini, ya apa akan jadi? Ya sudah tentu, ya, ahli bumi akan mati kekeringan. Amay yamliku sam'a wal absar. Atau siapakah yang memiliki akan pendengaran dan penglihatan-penglihatan? Ya, kita sebenarnya hanya memiliki alat yang dipinjamkan oleh Allah, yaitu telinga. Itu hanya satu alat yang Allah pinjamkan kepada kita. Yang kedua, ya, mata. Ya, itu pun ya alat yang dipinjamkan untuk kita. Tapi kalau Allah tarik, telinga ni dah tak boleh nak dengar, mata dah tak boleh nak lihat, ya pakar mana yang boleh nak menguruskannya, yang boleh nak mengembalikan daya pendengaran dan daya penglihatan itu? Ya, jawablah, ya, kepada mereka yang ya tidak mengesakan Allah. Ya, cuba jawab. Ya, siapa yang boleh mengembalikan daya pendengaran dan penglihatan? Orang ada mata, tapi tak boleh lihat. Orang ada telinga, tapi tak boleh dengar. Ya, siapa yang menarik daya pendengaran dan penglihatan ini? Ya, ini kalau Allah dah tarik, carilah pakar yang paling pakar untuk mengembalikan ya pendengaran dan penglihatan itu. Tak dapat. Ya. Ini perlu difikirkan. Lagi soalan lagi. Wa may yuhrijul hayya minal maits. Dan siapakah ia mengeluarkan yang hidup daripada yang mati? Wa yuhrijul mayyita minal hayyi. Dan ia mengeluarkan yang mati daripada yang hidup. Jadi soalan ya sebegini ya difikirkan. Ya. Contohnya, ya Allah ya hidupkan daripada yang mati. Yaitu contohnya telur. Telur daripada benda yang mati. Ya, kemudian ya hidup menjadi seekor ayam atau burung. Ya. Kemudian ya siapa yang mengeluarkan yang mati daripada yang hidup? Ya. Daripada telur itu daripada siapa? Daripada yang hidup, yaitu ayam, ya, ataupun ya burung. Ya. Jadi keduanya ini berkisar. Ya. Telur ya daripada ayam, ayam daripada telur. Ya. Itu kedudukannya. Ya, Allah menghidupkan yang mati daripada yang hidup dan yang hidup daripada yang mati. Ya. Itu yang dimaksudkan begitu. Ya, begitu juga kita daripada ya asal benda yang mati, yaitu nutfah. Kemudian daripada nutfah jadi manusia. Jadi manusia hidup. Ya, kemudian akan mati. Dan siapa yang akan mengeluarkan orang yang mati kepada hidup balik? Sudah tentu jawapannya ialah Allah. Ya.
Di situlah kena fikirkan kepada mereka-mereka yang tidak mau bertuhankan Allah Ta'ala, atau yang sangat mencintai selain daripada Allah Ta'ala dijadikan sebagai sekutu-sekutu Allah. Jadi fikirkanlah hal ini. Dalam hal ini contohnya hal ini kita kita korek daripada hal ini, iaitu contohnya kalau manusia dia berkembang di dalam perut ibu, maka daripada perut ibu tadi ada saluran-saluran daripada ibu, ada saluran-saluran dia, maka jadilah ia sebagai sakatul darah, sakatul daging, kemudian bersusun menjadilah seorang insan di dalam perut. Maknanya ada dia punya saluran. Tetapi cuba lihat kepada telur. Telur ni dia sudah terpisah daripada si ibu. Tidak ada saluran langsung daripada ibu, tapi hanya diramkan saja atau dipanaskan saja, maka telur ini sudah membentuk menjadi seekor burung atau seekor ayam. Padahal tidak ada kaitan pun dengan si ibu. Jadi di sini memang cukup mengagumkan dan mengherankan. Tapi siapa yang mencipta hal-hal yang sedemikian? Cuba fikirkan. Ialah Allah. Allah yang menciptakan. Lagi apa soalannya? Wa may yudabbirul amra. Dan siapakah ia mentadbirkan akan urusan? Mana segala urusan ni siapa yang mengatur? Adanya siang dan malam, adanya angin, yang baik, angin yang tak baik, adanya bulan, matahari, bintang-bintang, gemerlapan. Siapa yang mengatur segala hal ni? Tidakkah mereka fikirkan? Mungkin kalau ditanya kepada mereka, fasayaqulunallah, maka bakal mereka berkata Allah. Dia akan kata Allah. Kalau dah kata Allah, fakul, maka katakanlah oleh engkau ya Muhammad, afala tatakun, maka apakah tidak kamu takut? Selalu takut ni mana takwa, tapi takwa ni kalau dah beriman. Kalau tak beriman, kita terjemahkan sebagai takut. Tidakkah kamu takut kepada Allah yang Maha Pencipta? Dan kamu sekutukan Allah dengan sesuatu yang kamu sendiri siang dan malam hanya ciptaan daripada Allah. Kehidupan kamu pun diatur oleh Allah. Jadi tak takut ke kamu kepadanya? Itu soalan dia. Afala tatakun. Baik, kita sambung lagi ayat yang ke-32. Fazalikum, maka yang demikian itu, Allahu ialah Allah, Rabbukum Tuhan kamu, Al-Haq yang sebenar. Wa maza, maka apakah, ba'dal haq, sesudah kebenaran, illa melainkan, ad-dolal, kesesatan. Fa'anna, maka bagaimanakah, tusrafun, kamu dipalingkan. Baik, saya maksud semula. Fazalikumullahu rabbukumul haq, maka yang demikian itu ialah Allah, Tuhan kamu yang sebenar. Itulah sebenarnya Tuhan kamu yang sebenar, yang merezekikan kamu daripada langit dan bumi,
yang memiliki pendengaran dan penglihatan, yang mengeluarkan yang hidup daripada yang mati, begitu sebaliknya, yang mengatur segala urusan. Itulah sebenarnya Tuhan kamu yang sebenar, bukan berhala, bukan wali-wali. Ya, wali-wali itu makhluk, ya. Berhala itu pun makhluk. Ya. Famaza ba'dal haqqi illa dhalal, maka apakah? Boleh letak makna tambahan? Tidak, ya. Maka apakah tidak? Sebab ada illa tu, ya. Maka apakah tidak sesudah kebenaran, melainkan illa dhalal, melainkan kesesatan. Ini cantik, ya. Dia punya sedikit pendek, tetapi ya, mengandung pengertian yang mendalam. Baik, persoalannya, ya, sesudah kebenaran, dah datang kebenaran, bukankah ya selepas kebenaran tidak lain melainkan kesesatan? Contoh, gelap gulita. Bila ya ada lampu yang menerangi, mana perginya gelap? Mana pergi gelap ni? Macam itulah kita punya faham. Mana pergi gelap? Ya. Bila ada lampu yang menerangi. Jadi kebenaran itu diibaratkan sebagai nur, cahaya. Ya. Yang sesat itu diibaratkan sebagai zulumat, kegelapan. Ya. Bukankah sesudah datang ya cahaya, hilang segala kegelapan? Ya. Macam itulah contohnya. Bukankah sesudah datang kebenaran, ya, melainkan semuanya adalah batil. Ya. Sesudah kebenaran, yang lain tu batil. Itu maksudnya. Macam saya misalkan, ya, sesudah datang nur, cahaya, ya, hilang semuanya gelap. Fa'anna tusrafun, maka bagaimanakah kamu dipalingkan? Macam manalah kamu boleh dipalingkan, dipesongkan, ya, sehingga kamu ya tidak mahu beriman kepada Allah yang Maha Pencipta ini. Keterangan jelas di mata kepala mereka, tapi masih meragi menundukkan, mengibadati, mengabdikan ya selain daripada Allah Ta'ala. Ini yang pelik ni. Fa'anna tusrafun, maka bagaimana kamu boleh dipalingkan ke situ? Ya. Bersama lagi, kazalika, seperti itulah, haqqat, telah patut ia, patut, ya. Seperti itulah, telah patut ia. Lain makna, telah tetap ia. Kalimatu rabbika, kalimah Tuhan engkau. Alal lazina, atas orang-orang yang fasaku, telah fasik mereka. Annahum, bahawasanya mereka, la yu'minun, tidak mereka beriman. Semak semula. Kazalika haqqat kalimatu rabbika, seperti itulah telah tetap ia, atau telah patut ia, atau telah tetap ia kalimah Tuhan engkau. Kalimah di sini ialah kalimah azab, ya, terhadap orang-orang yang allazina fasaku, atas orang-orang yang telah fasik mereka. Annahum la yu'minun, bahawasanya mereka tidak mereka beriman. Itu yang dikatakan oleh Allah. Allah katakan dalam surah As-Sajdah, ya, ayat 13 contohnya. Itulah yang dikatakan kalimah yang Allah tetapkan. La'amla'anna jahannama minal jinni wal insi, sungguh aku mesti penuhkan
neraka jahanam daripada manusia dan jin, atau daripada jin dan manusia. Itulah kalimah yang Allah telah tetapkan buat mereka yang fasik. Sebab Allah telah meletakkan kata takkid, iaitu penguat. Sungguh aku mesti penuhkan neraka jahanam itu daripada jin dan manusia. Sebabnya apa? Inilah sebabnya. Annahum la yu'minun. Bahawasanya mereka beriman. Baik, kita teruskan lagi ayat selanjutnya, iaitu ayat 34. Qul, katakanlah oleh engkau. Hal, adakah, min daripada, syurakaikum sekutu-sekutu kamu. Man, ada yang, yabda'u, ia memulai, al-khalqa, akan ciptaan, summa, kemudian, yu'iduhu, ia kembalikan akannya. Kemudian ia kembalikan akannya. Qul, katakanlah oleh engkau. Allahu, Allah, yabda'u, ia memulai, al-khalqa, akan ciptaan, summa, kemudian, yu'iduhu, ia kembalikan akannya. Fa'anna, maka bagaimanakah, tu'fakun, kamu dipalingkan. Jadi dalam ayat ini, banyak persoalan-persoalan berkaitan dengan akidah, supaya mereka membuka minda atau fikiran mereka, supaya kembalilah kepada Allah, Tuhan yang sebenar. Jadi soalannya lagi, Qul, katakan oleh engkau ya Muhammad, kau katakan kepada mereka, hal min syurakaikum, adakah daripada sekutu-sekutu kamu, yaitu berhala-berhala kamu yang kamu ibadati itu, man yabda'ul khalqa, ada yang ia memulai akan ciptaan, summa yu'idu, kemudian ia kembalikan akannya. Adakah sekutu-sekutu kamu boleh memulakan satu ciptaan, kemudian dikembalikan kepadanya, walaupun hanya seekor semut sekalipun, mereka tidak akan dapat menciptakan. Inilah jawapannya. Qul, katakan oleh engkau ya Muhammad, Allahu yabda'u khalqa, Allah ia memulakan akan ciptaan, summa yu'idu, kemudian ia kembalikan akannya. Allah lah yang menciptakan segala makhluk ini. Kemudian makhluk ini tak boleh bertahan sampai satu saat satu akan kembali kepadanya. Itulah dia Allah.
berhala-berhala kamu, sembahan-sembahan kamu selain Allah Ta'ala, semuanya tidak akan dapat memulakan ciptaan dan tidak ada kuasa untuk mengembalikan kepadanya semula. Tapi Allah perhatikan, Allah ciptakan makhluk, dan makhluk itu takkan bertahan sampai satu ketika masing-masing kembali. Itulah dia Allah. Fa anna tufakun? Itu ni soal. Maka bagaimanakah kamu dipalingkan? Macam mana kamu boleh dipalingkan sehingga mengibadati selain Allah Ta'ala? Sedangkan dalil, bukti, keterangan jelas di hadapan mata kepala mereka. Tapi masih juga mereka mengibadati selain Allah Ta'ala. Ini persoalan untuk mereka. Lagi sama lagi, Qul, katakanlah oleh engkau. Ayat 35. Hal adakah min daripada syurakaikum, sekutu-sekutu kamu, man, ada yang yahdi, ia memimpin, ilal haq, kepada kebenaran. Qul, katakanlah oleh engkau. Qul, katakanlah oleh engkau. Allahu, Allah, yahdi, ia memimpin, lil haq, kepada kebenaran. Afaman, maka apakah orang yang yahdi, ia memimpin, ilal haq, kepada kebenaran, ahaku, lebih patut, bahawa yuttaba'a, ia diikuti, aman, atau orang yang la yahdi, tidak ia memimpin, illa, melainkan, an, bahawa yuhda, ia dipimpin. Fama lakum, maka mengapakah kamu, kaifa, bagaimana, tahkumun, kamu berhukum. Baik, saya mak semula. Qul, katakanlah oleh engkau. Mana engkau di sini ialah Nabi. Ia suruh mengatakan kepada kaumnya. Katakanlah oleh engkau, ya Muhammad. Hal min syurakaikum mayyahdi ilal haq. Adakah daripada sekutu-sekutu kamu ada yang ia memimpin kepada kebenaran?
Maknanya, adakah berhala-berhala itu tahu menunjuki kamu jalan yang betul, jalan yang benar? Sudah tentu tak tahu. Berhala-berhala itu tetap membisu. Qulillahu yahdi lil haq. Katakanlah oleh engkau ya Muhammad, Allah ia pimpin lil haq, ya, kepada kebenaran. Allah yang boleh memimpin kamu kepada kebenaran. Ya, berhala-berhala kamu, ya, tidak dapat nak memimpin kamu. Ya. Afaman yahdi ilal haq, maka apakah orang yang ia memimpin kepada kebenaran, ahakku, lebih patut an yuttaba'a, bahawa ia diikuti, amman la yahdi, atau orang yang tidak ia memimpin, illa, melainkan an yuhda, bahawa ia dipimpin. Ini pun soalan yang membuka akal atau minda kita, iaitu, ya, persoalan ini patut yang mana satu kita nak ikut? Orang yang memimpin kepada kebenaran patut diikut, atau orang yang tidak tahu nak memimpin tapi dia dipimpin? Contohnya, ya, Allah ialah, ini misalan ni, ya, Allah, dialah yang memimpin kepada kebenaran, dan patut kita ikuti yang memimpin kita kepada kebenaran. Sedangkan berhala-berhala ini, ia tidak dapat memimpin kamu, bahkan dia kena pimpin. Berhala, dia tidak berjalan, tapi orang kena angkat dia, ya. Maknanya orang kena angkat dia untuk dia berjalan, diarak sana, diarak sini. Berhala itu tetap mendiamkan diri, membisu, memang tak boleh cakap, ya. Jadi kalau dipikirkanlah zaman moden ni, ya, mereka tidakkah terfikir daripada menyembah berhala, lebih baik menyembah robot. Robot ni, ya, disuruh pun kadang boleh, ya. Kalau kita ni minta dengan dia, apa kita soal dia jawab, ya. Maknanya dah ada dia punya lawan. Kalau dulu berhala ni tidak ada perlawanan dia, ya, saingan, bahasa dia saingan. Tak ada saingan. Macam zaman moden sekarang ni dah ada saingan. Orang cipta robot, ya, robot itu kita cakap dia boleh jawab, dan kalau, ya, kita perintahkan dia turut, ya. Jadi di antara berhala dengan robot ni, mana lebih baik dalam segi akal lah, ya, hukum akal? Mana sudah tentu robot tu lagi baik daripada, ya, berhala-berhala. Kitalah nak menguruskan dia, ya, kitalah nak angkat dia, patah tangan dia kita yang menyambung, ya. Jadi nampak sangat kita ni jadi, ya, abdi dia, hamba dia. Macam tu, kita diperhambakan olehnya. Nampak tak? Ya. Jadi sebab itulah Allah yang patut kita ibadati, sebab Allah yang memimpin patut kita ikuti. Sedangkan berhala itu tidak dapat memimpin, bahkan nak kena pimpin. Soalannya lagi, fama lakum kaifa tahkumun, maka mengapakah kamu, bagaimana kamu berhukum? Kan, ya? Macam mana kamu ni? Bahasa kita lah, macam mana kamu ni? Macam mana, bagaimana kamu menghukum? Ya? Tak boleh fikir ke? Allah yang memimpin kita, yang memberi hidayah kepada kita, yang menunjuki kita, patutlah kita ikuti. Ya, kenapa kita masih ikuti berhala-berhala yang tak dapat memimpin?
sedangkan kita sendiri pimpin dia. Macam mana kamu buat keputusan, buat hukuman? Macam tu. Ya? Boleh jadi hamba terus kepada berhala. Baik, sambung lagi. Ayat seterusnya. Wama di sini, ma ni ada ilah. Bila ada ilah tu maknanya jadi makna tidak, ya. Jadi wama yattabi'u, dan tiada ia mengikut. Aksaruhum, oleh kebanyakan mereka. Illa zon, melainkan sangkaan. Inna zonna, sesungguhnya sangkaan. La yugni, tidak ia mempertahankan. Tidak ia mempertahankan. Minal haqi, daripada kebenaran. Syai'an, sedikit pun. Innallaha, sesungguhnya Allah, alimun, amat mengetahui. Bima, dengan apa yang yaf'alun, mereka perbuat. Baik, saya masuk semula. Wa ma yattabi'u aksaruhum illa zon, dan tiada ia mengikuti oleh kebanyakan mereka, melainkan sangkaan. Jadi kebanyakan mereka yang mengibadati berhala-berhala ini sebenarnya semua adalah mengikut sangkaan. Sangkaan taklid kepada bapa-bapa mereka atau moyang-moyang mereka. Kerana moyang-moyang mereka menyembah berhala, jadi dia ikut sangkaan itu. Dia taklid kepada moyang-moyang mereka. Ya, moyang-moyang kita, ya, semua menyembah berhala. Berhala inilah yang memberikan, ya, perlindungan kepada kita. Ya, sebab itu kita muliakan, ya, berhala-berhala ini. Ya, semua tak ada dalil. Semua hanya sangka-sangkaan saja. Ya, taklid kepada aba'ahum, kepada bapa-bapa mereka, taklid. Ya. Sebab itu agama ini, ia tidak boleh dipegang dengan hanya sangkaan. Agama kita ni ada dalil, ada keterangan. Ya, dalil itu daripada Quran, dalil itu daripada hadis. Ya, ulama-ulama adalah sebagai warasatul anbiya, adalah sebagai pewaris anbiya. Kalau nak tahu ulama pewaris anbiya, ialah ulama yang mempertahankan, ya, Al-Quran dan Sunnah Rasul. Ya, kalau bergelar ulama, ya, hanya sekadar dinilai daripada, ya, jubah yang besar dan serban, ya, tapi hakikatnya, ya, banyak, ya, ajarannya hanya ikut fikiran dia, ikut kemahuan dia. Tidak ada dalil daripada nas Quran ataupun hadis. Maka ikutlah caranya, ya, ikut fikiran dia ataupun, ya, kehendak dia. Maka ini, ia adalah satu sangkaan yang tak boleh nak dituruti. Ya, sebab itu dikatakan di sini, kebanyakan mereka yang mengikut ni hanya mengikut sangka-sangkaan. Kata tuan-tuan guru kita cakap macam ni. Ya, sikit-sikit kata tuan gurunya. Ya, jadi taklid benar dengan tuan gurunya walaupun tuan gurunya, ya, tidak mengikut nas sebenar.
Ya. Kalau tuan gurunya kata boleh kita tawasul dengan orang yang sudah mati, itu bukan berhala. Itu orang yang sudah mati, dia orang soleh. Jadi kita minta je lah kat dia. Dia tak ada salah. Dia dengar kita cakap ni, kita seru dia dengar. Ya. Sebab dia punya pendengarannya lebih luas daripada masa hidup. Masa hidup dia terhad, bila dah mati dah tak terhad lagi. Macam tu. Dalil mana tu? Tak ada dalilnya. Hanya sangkaan tuan gurunya macam tu, diikutlah. Taklid. Ya. Inilah kalau nak tahu ayat-ayat yang kita kena faham. Ya, kebanyakan mereka mengikut hanya sangkaan. Inna zonna la yughni minal haqqi syai'an. Allah katakan sesungguhnya sangkaan tidak dapat ia mempertahankan daripada kebenaran sedikit pun. Benda sangkaan tidak boleh dijadikan sebagai bukti kebenaran. Ya, kalau kat mahkamah pun hanya sekadar sangkaan, andaian, tidak diterima hujah itu. Ya. Mesti nak ada penjelasan, bukti yang jelas. Ini tidak hanya sekadar sangkaan atau keraguan yang diutarakan. Itu pun diikut. Sebab apa? Dipandang kepada pakaian tuan guru tadi. Kewarakan tuan guru tadi. Nampak orang yang warak. Tapi warak bukan warak dalam kebenaran. Warak dalam kesesatan. Agama-agama lain pun kalau tengok, dia lagi warak tawaduk. Kita tengok sami-sami Buddha contohnya. Orangnya warak. Kita lihat warak, tawaduk, merendah diri. Dia punya zuhudnya lagi hebat daripada kita. Dia tak makan binatang-binatang yang berdarah. Dia tak makan. Kadang jalan pakai kaki ayam lagi, tak pakai selipar. Hari-hari pakai ihram. Kita tak sanggup hari-hari pakai ihram. Tasbih dikalungkan lagi besar daripada tasbih kita. Nak kira tawaduk ni lagi hebat dia punya tawaduk. Tapi adakah itu dijadikan sebagai nas ataupun alasan? Tak. Alasan itu mesti ada nas dia, dalil dia. Sebab itu, kalau dikatakan ulama-ulama mazhab yang terkenal seperti Imam Maliki, Syafi'i, Hambali, Hanafi, mereka punya kitab semua berdalilkan Quran dan hadis. Kemudian baru pendapat-pendapat dia. Jadi artinya mereka ni baru dikatakan al-ulama warasatul anbiya. Dia mempertahankan, berpegang kepada Quran dan hadis yang sahih. Itu baru nama ulama. Kalau ulama sekadar ikut kehendak dia, baca ni selawat yang direka, yang dicipta. Dia buat satu selawat, kemudian diletakkan fadilat dia atau kelebihan dia. Siapa baca ni 3,000 dijamin masuk syurga. Dia bagi fadilat sendiri tu. Dia buat selawat sendiri, buat kelebihan sendiri. Bukan Nabi. Ini pun ramai yang mengikut. Nak mengamalkan selawat tu. Apalagi kalau dikatakan akan masuk surga tanpa hisap. Wah, lagilah suka. Ini tuan guru kita kata. Jadi itu tidak boleh dijadikan sebagai dalil. Kemudian sambungan ayat ini, Innallaha alimun bima yaf'alun. Sesungguhnya Allah amat mengetahui dengan apa yang mereka perbuat. Jadi segala apa yang dilakukan oleh insan ini, semua pada pengetahuan Allah. Walaupun Allah adakan utusan-utusan yang berupa malaikat yang mencatat segala amal,
tapi Allah lebih mengetahui daripada catatan itu. Itulah ilmu Allah. Ya. Nah, jadi sekadar itu untuk malam ini. Ya. Mudah-mudahan ia memberi manfaat kepada kita.